isi minyak ke? Are you okay? Hai kawan-kawan, hari ini Farina nak bawa kawan-kawan dekat Age Wonderland. Fazil suka tempat ni sebab ada banyak mainan. Tempat ni dekat Taman Green Square. Nanti Fazil akan tunjuk macam mana nak pergi. Hai kawan-kawan, my name is Fazil. Farina, hari ini Fazil nak pergi Age Wonderland. Taman Green Square, saya berjalan. Jom Fazil. Jom Fazil tunjuk apa dekat dalam. Abah tengok Mami masuk free je. Harga ni pun tak mahal. Tempat ni tak besar tapi best. First, Fazil masuk dalam sponge pit. Sini Fazil boleh panjat-panjat kalau jatuh tak sakit. Fazil dah jadi Spiderman. Fazil suka lompat trampolin. Jatuh pun tak sakit. Tengok ni. Fazil panjang yang sana pula. Lepas main, Fazil pergi ke ball pit. Best. Ke ball pit ada zipline. Tengok Fazil panjat ke zipline. Macam superhero. Hebat tak? Jatuh tak sakit sebab ada balls. Ada banyak mainan dekat sini. Fazil suka. Macam traffic jam macam dekat Bangkok. Ada Lego blocks. Giant Ludo game. Sampai Fazil pening. Tak tahu nak main apa. Mula-mula Fazil nak jadi fireman. Fazil jadi Didi Rescue Squad. Mama, tolong bawa mama. Lepas tu Fazil jadi policeman. Jom kita cari penjahat. Siapa nak kena tangkap? Nino, Nino, polis datang. Lepas tu Fazil tengok ada oven. Fazil suka masak-masak. Fazil jadi chef, Fazil kena pakai topi chef. Nak jadi chef lah. Okey, abang nak makan apa? Cepat pilih. Chef, apa nak nasi goreng? Pedas ke tak? Ada orang dah order masak. Masak untuk dia. Wah, ada girlfriend suruh Fazil masak. Fazil akan masak. Sedap, sedap. Jom buat kek pula. Fazil suka main popit. Walahu. Tapi Fazil tak pandai. Sebab Fazil tak pandai, Fazil noro lah. Malu. Okay, this is my new home. Pening dah ni. Tak tahu namanya apa. Jadi pomen kereta lah. Isi minyak ke? Kena teksi ni mesti rosak. Tak cukup minyak lupanya. Harga minyak sangat mahal. Tengok. Budak ni kereta pun rosak Fazil Becky. Masa ni tak ramai lagi orang. Best main tempat ni. Fazil suka tempat ni? Fazil suka tempat ni. Berapa bintang Fazil bagi? Infinity. Infinity? Banyaknya bintang tu. Kenapa? Sebab best sangat ke? Panjat kat sini.
terjun dekat zipline. Panjat dekat sana. Lalu obstacle. Lalu jalan jaring ni. Panjat. Sampai hujung sana. Masih gelonsor. Jatuh dalam bolpi. Best. Sini pasti buat banyak kawan. Semua suka panjat-panjat macam Fazil. Fazil. Yeah. Hai. Hai. Tengok ni Fajr slide. Laju. Oh, Fajr suka cepat-cepat ni. Lepas tu Fajr suka renang dalam bol. Abah pun suka. Ini Fazil tadi buaya dekat dalam bol. Apa ni? Buaya ke? Scary tak? Sekarang dah ramai orang. Sebab hari ini free. Hari pembukaan. Penuh orang. Lepas tu Fazil keluar My Sand R. Fazil suka. Mami pun buat juga. Fazil tolong orang. Fazil dah siap dah Sand R. Mana tengok? Cantik tak? Ini cara cari AJ Wonderland. Ambil eskalator depan Village Brochure, naik atas. Sampai atas naik lagi satu tingkat. Paris ujung di belakang sana, bersebelah pusat Taekwondo Kickstart. Hai, Haji suka tempat ini, nanti penasaran lagi. Okay, again, bye. See again, bye. Mana pasal? Kawan, nanti kita datang sini lagi. Because I like this place.